dengan kebaikan ada orang dia berasa sakit hati tapi Allah Taala kata wa in tusibukum sayyi'atu yafrahu biha kalau pula hampa ditimpa dengan musibah dengan penyakit dengan kehilangan ataupun dengan kesedihan yafrahu biha depa pakat-pakat seronok Allah Taala sebut di dalam surah Ali Imran ayat yang ke-120 siapa yang Allah maksudkan ni orang-orang yang mempunyai penyakit hati iaitu penyakit nifaq penyakit orang-orang munafik tanda dia tuan-tuan Allah na'udzubillah Kita tengok satu orang ditimpa musibah Kita pun seronok walaupun tak ada orang nampak Kita gelak sendirian Padan muka dia kan? Padahal dia tu muslim macam kita Dia sujud, kita pun sujud Kita rukuk, dia pun rukuk Kita puasa, dia pun puasa dia menyambut syawal kita pun sambut syawal. Alih-alih kawan tu yang seagama dengan kita ditimpa dengan musibah, tiba-tiba kita berasa seronok. Kata Allah dalam surah Ali Imran, itu sifat orang-orang munafik. Waliyahzubillah himin zalik. Jadi apa yang patut kita buat? Doa. Ya Allah, ampunkan dosa depa dan kami. Ya Allah, berilah ganti yang lebih baik daripada apa yang sebelumnya ini sebaik-baik sifat akhlak dan adab sebagai satu orang satu orang muslim ataupun satu orang yang beriman kepada Allah azza wajalla hadirin mukminin mukminat yang dirahmati Allah sekalian pada malam ni kita akan bahas sepotong hadis. Hadis yang akan kita bahas pada malam ni adalah berkaitan dengan keesaan Allah Azza wa Jal. Selalu tuan-tuan, kalau kita mengaji Tauhid, bab dan tajuk macam ni, kita akan dengar. Malam ni sementara kita menanti Isyak, kita nak tengok sebenarnya yang kita belajar sama ada ilmu tauhid atau sebahagian orang kata ilmu kalam apa dia untuk apa Juga kita akan tinjau nanti di sisi Al Imam Al Ghazali rahmatullah alai ada berapa pembahagian tauhid di kalangan manusia dan kita pula duduk di tangga atau kedudukan yang mana ini semua penting mudah-mudahan menjadi panduan untuk kehidupan kita an Uthman qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhala al jannah daripada Uthman radhiyallahu anhu berkata bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man mata wa huwa ya'lam sesiapa yang mati dalam keadaan dia tahu maksudnya dia meyakini annahu la ilaha illallah sesungguhnya tidak ada tuhan melainkan Allah Kata Nabi dakhalal jannah dia itu masuk dalam syurga. Hadis riwayat daripada Muslim. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Hadis ni dia ada kaitan kalau kita nak kaitkan dia dengan ilmu tauhid kita pun belajar tauhid tuan-tuan daripada kecil sampailah la dewasa pengajian-pengajian dan jadual di masjid surau pun ada pengajian tauhid sebenarnya tauhid ni apa dia tauhid ni tuan-tuan ia berasal daripada perkataan waw ha dal ataupun kita akan bunyikan dengan wahada maksud apa wahada maksudnya ialah Allah itu maha esa Allah itu maha tunggal bila kita sebut tunggal tidak didahului Allah itu dengan apa pun bilangan dan tidak Allah selepasnya ada juga bilangan itu tunggal itu maksud keesaan Allah azza wajalla Daripada sudut istilah kalau kita tengok melalui isyarah jauharatul tauhid yang dimaksudkan dengan tauhid itu ialah satu ilmu yang mampu memberi kita faham dan keyakinan demikian juga penjelasan pada akidah agama yang diambil daripada dalil-dalil yang diyakini sama ada kita tengok dalil itu daripada Quran ataupun dalil itu daripada sunnah atau hadis kita meyakininya kerana kita tahu yang ni mai daripada Allah dan utusannya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab tu semakin kita banyak mengaji tauhid ataupun ilmu kalam, semakin kita kenai Allah Azza wa Jal, semakin kita yakin dengan akidah dan iman. Tu duduk dia. Kalau kita mengaji tauhid kita bincang apa dalam Tauhid ni? Banyak. Antaranya kita bincang tentang sifat tentang nama-nama Allah baik yang kita mengaji dulu-dulu Allah -dulu. wujud dan dam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi nafsihi wahdaniyat dan bagai-bagai semua tu demikian juga kita juga belajar tentang uluhiyah rububiyah asma wa sifat kita juga belajar dalam ilmu tauhid Sifat wajib bagi Rasul Sifat mustahil bagi Rasul Kita juga belajar di dalam ilmu Tauhid Yang namanya Sam'iyat Perkara-perkara gaibiyat Yang gaib kita tak nampak Tapi kita yakin Pasal Quran pun sebut Nabi pun sebut Apa dia? Kita yakin adanya pahala Kita yakin adanya dosa Kita yakin hari pembalasan kita yakin adanya kematian, kemudian adanya azab ataupun adanya nikmat, itu semua adalah termasuk daripada sam'iyat ataupun perkara-perkara yang gaib yang kita tak nampak. Hadirin mukminin mukminat yang dirahmati Allah sekalian. Baik. Tauhid ni tuan-tuan penting sebahagian orang dia bezakan kalimah tauhid tu apa kalimah syahadah tu apa sebahagian di kalangan ulama dia bezakan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul ham sampai habis ataupun la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammad abduhu wa rasuluh itu dikatakan sebagai al kalimah tauhid kalimah syahadah la ilaha illallah ai macam tak ada beza je ya sepertinya tak ada beza. Cuma hak tadi tu sikit panjang. Hak yang kalimah syahadah tadi pendek saja. La ilaha illallah. Baik. Tuan, tuan penting tak pentingnya kalimah tauhid atau kalimah syahadah bila satu orang kita ziarah dia dalam keadaan kritikal kita dalam hati kata, ih eh, cara macam ni ikut pengalaman aku di kampung tak lama dah. Apa yang patut kita buat kalau kita jumpa situasi yang macam tu? Sebahagian orang masa tu nak tanya, Eh hang kenai dah aku lagi ni? Hang kenai dah? Soalan yang macam tu tak penting. Malah kata Nabi, lakinu mautakum la ilaha illallah ajarkan orang yang hampir mati nazak dah sakaratul maut dah kata nabi ajarkan dia la ilaha illallah yakni kalimah syahadah Itu sunnah dia itu petunjuk daripada nabi sallallahu alaihi wasallam Tuan-tuan, satu hari Nabi pi ziarah satu khadam dan pembantu dia, cuma pembantu dia ni tidak Islam dan dia Yahudi. Bermaksud tuan-tuan, yang bekerja dan berkhidmat dengan Nabi ada yang memang bukan Muslim, malah Yahudi ada Satu hari nabi dengar khabar kata pembantu dia daripada orang Yahudi ni sakit. Eh patutlah lama tak mai. Kemudian tuan-tuan, nabi ziarah. Nabi duduk dan nabi tengok. Nabi sebut pada pembantu dia yang Yahudi ni Nabi kata aslim hang masuklah Islam kata Nabi Bila Nabi kata macam tu fa nadhara ila abihi wa huwa indah Ha budak Yahudi pembantu Nabi ni pun tengok muka pak dia nak cakap tak larat bawa anak mata ni tengok seakan-akan tanya macam mana pak boleh yang kata Muhammad ni ajar untuk aku perlu Islam ni tuan, -tuan apa yang pak dia kata faqala pak dia kata ati abal qasim hang ikutlah apa yang nabi kata dalam hadis ni lafaz nama lain Muhammad ialah Abdul Qasim Abdul Qasim tu adalah nama lain daripada nama Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kata pak dia hang ikut sudahlah hang ikut saja fa aslama dan akhirnya Nabi ajarkan dia kalimah syahadah dan dia ikut fa aslama dan dia telah memeluk Islam dan telah menjadi Muslim. Ni yang kata Yahudi ni. Tuan-tuan. Fakharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Habis-habis daripada tu Nabi pun keluar. Bila Nabi keluar, wa yaqul ada di kalangan sahabat dengar Nabi doa Alhamdulillahillazi anqadzahu minanna Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan dia daripada dibaham api neraka. Allahu akbar. Tuan-tuan, ni nabi, Nabi ajar satu kawan, dia ni bukan orang lain, pembantu peribadi Nabi. Nabi pun tahu dia bukan muslim. Nabi tawarkan dia Islam. Dia pandang pak dia, pak dia buat macam setuju dan pak dia kata hang ikut sajalah apa kata Muhammad. Lalu dia mengucapkan dua kali masyahadah. Tak lama daripada tu meninggal. Bila meninggal, Nabi keluar baik antara yang Nabi sebut alhamdulillah segala puji bagi Allah allazi anqadhahu minan nar yang telah selamatkan dia daripada api neraka. Maksudnya tuan-tuan kalimah la ilaha illallah ni sebagai bukti iman sebagai lesen besar untuk masuk syurga sebagai lesen besar ia tidak selamanya di dalam neraka. Ada orang tanya boleh jadi pengalamannya jiran dia kawan dia sakit tenat bukan beragama Islam baik nama yang tak benarlah tuan-tuan kita boh kata nama dia acong lah jadi kawan ni tuan-tuan dia ambil satu masa dia luangkan masa pi ziarah uncle lacong ni bukan orang lain jiran dua selang rumah bila orang tak ada kawan ni pun kata uncle masuklah islam nanti you lepas mati you akan bahagia pujuklah kawan ni tah macam mana tuan-tuan itulah hidayah Allah akhirnya Uncle Acong ni tuan-tuan dia setuju kawan ni pun ucap kalimah syahadah dan dia telah muslim baik. Tak lama kemudian katakanlah Uncle Acong ni meninggal. Maka kaum kerabat dia, keluarga dia mai bawa balik rumah untuk diuruskan jenazah dan mayat dengan cara agama mereka. Aih. Kita kata aih dia ni dah mengucap dua kalimah syahadah dah. Tu macam mana tuan-tuan? Tuan-tuan, tak ada apa-apa dokumentasi. Tak ada sebarang bukti yang telah mengatakan dia Muslim. Tetapi dia telah diuruskan pengemubiannya secara agama mereka. Yang tu kita tak boleh buat apa. Yang penting dia telah Muslim. Mudah-mudahan Allah taala ampunkan kita. Yang penting dia muslim dan dia selamat. Sebagai kata Nabi tadi, alhamdulillahillazi anqadhahu minan nar. Allahu alam tuan-tuan. Saya ada terbaca dalam media sosial kes yang macam ni juga beberapa hari kemudian yang meninggal asal dia non muslim kemudian dia muslim pada saat akhir sebelum dia pejam mata dia kata dalam mimpi dia ucap banyak-banyak terima kasih kerana selamatkan dia dengan kalimah yang pendek dan ringkas walaupun kalimah itu pendek dan ringkas dia lah hidup dalam keadaan bahagia tak pernah dia tengok kawasan yang secantik ni kawan ni mimpi-mimpi terjaga wallahu alam tu pengalamannya. Jadi tugas kita tuan-tuan untuk membawa seramai orang supaya mereka itu kembali kepada agama fitrah iaitu mengucap dua kalimah syahadah. Itu memang tugas memang tugas kita. Baik, hadirin mukminin mukminat yang dirahmati Allah sekalian. Baik. Kalau kita tengok di sisi Al Imam Al Ghazali rahimahullah, tauhid ni tuan-tuan ada empat bahagian. Keesaan yang kita rasa, kita yakin Allah Ta'ala, kerasulannya, perkara-perkara sam'iyat dan lain-lainnya ada empat golongan. Baik. Yang pertama ialah Tauhid Siddiqin. Tauhid orang-orang Siddiq. Siapa ni yang memang meyakini keesaan Allah ni mutlak. Dia yakin sungguh-sungguh bila dia baca Quran, dia berjumpa dengan ayat-ayat yang macam ni, sikap. Sikit pun dia tak ada rasa syak Dia memang yakin sungguh Tak ada keluar daripada benak fikiran dia Ay. Allah ni Sejak bila dah sebelum ada Allah Siapa yang ada? Tak ada lintai pun dah Siddiqin Dan kata para ulama Ini adalah tingkat tauhid golongan yang paling tinggi yang kedua tuan-tuan, Al-Imam Al-Ghazali kata peringkat tauhid orang-orang yang muqarribin, orang-orang yang dekat. Golongan muqarribin ni punya tauhid tuan-tuan, depa bersaksi bahawa Allah ini maha tunggal maha esa berdasarkan dengan apa yang depa tengok sebagai bukti. Quran pun habaq macam tu hadis pun habak macam tu malah depa tengok dengan mata kepala kejadian alam yang seunik ni tak mungkin lah dia kata tak mungkin lah yang ni tak ada Tuhan dia jadi macam tu saja keyakinan tu membawa akhirnya sehingga dia beriman yang ni muqarrabin orang atau golongan yang kedua Golongan yang ketiga tuan-tuan ialah tauhid orang-orang awam. Apa yang dia percaya, dia pun kata, "La, ha ustaz tu kata macam tu, aku pun kata macam tu. Kawan aku kata macam tu, aku pun kata macam tu lah Yang ni awam. Awam, orang awam. Dia ikut-ikut. Tapi dia yakin tak? Dia yakin. Tapi dia ikut-ikut. Tapi yang paling teruk, yang tak ada nilai di sisi Allah Azza wa Jal, ialah yang keempat. Apa dia? Iaitu Tauhid orang-orang munafik. Oh, ni bahaya. Dia sebut saja tuan-tuan di mulut. La ilaha illallah. Allah ni Maha Esa. Rasul yang terakhir ialah Nabi Adapun Isa juga adalah Nabi Adapun juga Yusuf kah adalah Nabi Tapi tang mulut saja sebut Dia tak membekai pada hati Malah ia memberontak Dia kata eh Muhammad bukan Rasul Allah ni bukan Tuhan Ah, Yang ni parak kalau. Yang ni berat Yang ni adalah tingkatan yang paling hina iaitu keyakinan orang-orang munafik wal iyad billah himin zalik hadirin mukminin tauhid ni tuan-tuan penting tuan-tuan tengoklah antara lesen besar satu orang masuk syurga tauhid tuan-tuan tengok hadis yang telah direkodkan oleh al-Imam al-Bukhari. Satu lelaki yang akhir keluar daripada neraka, kata Nabi merangkak, tuan-tuan. Dia keluar tu dalam keadaan dia merangkak. Kemudian Allah Taala kata pada dia, "Hang pi masuk syurga." Dia pun pi balik semula dia kata, ih eh, pakat penuh semua tempat, tak ada ruang dah. Allah kata, dah hampir. Macam itulah berulang kali, sebanyak tiga kali atau empat kali. Sehinggalah yang terakhir, Allah Ta'ala kata, Izhab fadkhulil jannah. Kali ini hang kena pergi, hang masuk dalam syurga. Dia tengok-tengok tuan-tuan Kata Nabi Allah berfirman kepada dia Fa inna laka dunya wa asyarata amsa Untuk hang ni Aku telah sediakan Syurga yang luas dia seperti dunia ni Sepuluh kali ganda Kita selalu saya ulang tak pernah tuan-tuan daripada satu titik ke satu titik hujung atas dunia ni kita pergi travel, tak pernah ha? yang ni tuan-tuan bayang orang yang terakhir keluar daripada neraka, punya hina tapi Allah balas dengan rahmat dan keampunannya sehingga Allah menganugerahkan syurga untuk dia yang dia telah berulang kali balik kata penuh rupa-rupanya Allah telah sediakan 10 kali ganda dunia punya luas dan punya indah Allahu akbar subhanallah hadirin mukminin mukminat yang dirahmati Allah sekalian bila laki tu macam tu laki ni pun kata tazhar minni au tadahaku minni wa antal malik ya allah apakah hang saja nak main-main ke aku hang nak gelak ke aku ke sedangkan hang ni malik pemilik arash pemilik dunia pemilik syurga neraka sekali bila allah bentangkan baginya syurga dia tak kata apa tuan-tuan bayanglah Orang yang last Macam mana kedudukan Orang-orang yang Pertama dan utama masuk syurga Seperti golongan Para Rasul, para Ambiya Allahu Akbar Tak tahulah nak habak Tuan-tuan yang tak boleh kita jelaskan Pasal apa Mala aynun ra'at Wala uzunun samiat Pasal telinga kita pun tak nampak tak dengar mata kita pun tak pernah jamah nampak syurga tetapi kita yakin tak kita yakin macam tu punya Allah bagi kepada orang yang ada walaupun kecil kalimah tauhid di dalam hati mudah-mudahan ada kebaikan kuliah kita pada malam ni apa yang boleh kita simpulkan tuan-tuan mudah-mudahan penghujung daripada hayat kita. Tak ada lain dah perkataan. Melainkan sebelum kita mengadap Allah. La ilaha illallah. Satu lagi yang paling jelas. Antara pahala yang Allah dan yang Nabi sebut jelas. Kalau kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdulillah wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ha imam baca yang biasa lepas solat terutamanya maghrib dan subuh tuan-tuan 10 kali kita baca kita dapat pahala seperti memerdekakan satu hamba. Merdekakan satu hamba tu pun tuan-tuan Allah bagi syurga sebagai balasan. Allahu akbar. Maka tuan-tuan Jangan kita alpa dan kita abaikan kesempatan yang ada yang telah Allah beri kepada kita. Wallahu taala alam. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqan min ba'dihi tafarraqan mahsuma. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته